pihak yang terlibat dalam majlis tari menari ala Bogil dihadiri beberapa pemimpin tertinggi Perikatan Nasional harus memohon maaf kerana ia turut menjejaskan nama baik PAS selaku parti komponen gabungan itu, kata Muhammad Khairuddin Aman Razali. Katanya tidak selayaknya majlis tari menari ala Bogil menjadi hidangan kepada pimpinan politik Muslim walaupun penganjurnya bukan Muslim. Ahli Parlimen Kuala Nerus itu antara pemimpin PAS pertama menegur majlis kontroversi itu. Beliau menambah di saat berhadapan dengan musibah, rakyat diajak untuk bermunajat memohon keampunan kepada Allah agar dilepaskan daripada musibah COVID-19. Tetapi apa yang berlaku mengguris perasaan rakyat. Antara yang hadir pada majlis makan malam di Pusat Convention Antarabangsa Austin, Johor Bahru Jumaat lalu adalah pengerusi PN merangkap Presiden Bersatu, Mohidin Yassin dan Setiausaha Agong Hamzah Zainuddin. Semalam, Setiausaha Eksekutif PN, Saiful Adli Muhammad Arshad, berkata majlis itu bukan anjuran gabungan berkenaan tetapi diatur oleh komuniti perniagaan China negeri itu dan kehadiran pimpinan PN adalah atas jemputan penganjur. Wakil PAS tidak hadir pada majlis itu, namun Khairuddin membayangkan nama baik parti komponen PN itu berisiko menerima tempias akibat atau cara lucah yang disediakan untuk hiburan tetamu.